KPM Wah, cantik bunga dalam studio hari ni. Hai, tapi tak puaslah tengok macam kalau lah ada alat yang boleh besarkan lagi image bunga ni, kan cantik. Assalamualaikum Ifan, Waalaikumsalam cikgu. Hey, hey, hey. Ifan tengah buat apa ni? Ifan sekarang ni tengah teliti tengok bunga yang cantik dekat sini oh. tapi masalah cikgu, Ifan tak puas tengok. Hmm. Sebab macam kecil je dia nampak dekat sini. Ah. Tak apa. Ha? Ifan jangan risau. Kenapa cikgu? Cikgu ada satu alat. alat. Sekejap sekejap. Ah, ha, mana cikgu? Cari cari alat di mana? Ha. Alat di mana? Ah, ha? ha, ada. Ada. Ha, ini dia. Tadaa. Apa Cuba ni cikgu? Ifan guna ni. Ha? Untuk tengok bunga tu. Nama dia apa cikgu? Ini adalah kanta pembesar. Kanta pembesar. Ya. Yeah. Ifan cuba tengok bunga ni eh. Okey. Okey. Wow, makin besar lagi imej bunga ni cikgu. Barulah kita puas sikit nak tengok. Betul. Ah, okey. Nampak tak cikgu? Kuningnya betul? cantik, hijaunya menawan. Barulah nampak jelas, betul? Betul lah cikgu. Yeah. Jadi, apa yang kita nak belajar hari ini sebenarnya? Ah, kalau Ifa nak tahu uh -huh. dan murid-murid di rumah nak tahu apa kita belajar hari ini, kita saksikan sebentar lagi. Hai Assalamualaikum Selamat sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan Slot Menengah Atas Hanya di Didik TV KPM Bersama saya hos anda Irfan Syahmi Apa khabar semua? Saya mendoakan agar anda dalam keadaan yang sihat-sihat sejahtera Tetapi sebelum itu Selaras dengan Kementerian Kesihatan Malaysia Kita kena sentiasa patuhi SOP Dan juga undang-undang ditetapkan oleh pihak kerajaan Bagaimana caranya? Mudah sahaja kalau anda keluar rumah, jangan lupa untuk pakai pelitup separuh muka dengan sempurna. Tutup di bahagian atas hidung dan di bawah dagu. Jaga jarak fizikal sekurang-kurangnya satu meter atau lebih. Dan jika tiada bekalan air ataupun sabun, jangan lupa untuk gunakan apa ni? Gel pembasmi kumas seperti kami di studio hari ini. Baik, untuk hari ini kita akan sama-sama menelaah ataupun belajar mengenai mata pelajaran sains untuk tingkatan lima. Tapi tadi ada pula seorang insan di Jakarta yang handsome datang tampan tadi telah memberikan saya kantor pembesar. Jadi siapakah beliau? Jom kita berkenalan dengan cikgu kita. Assalamualaikum cikgu. Apa, Waalaikumsalam apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih khabar. Cik, saya sihat Alhamdulillah. Cikgu, terima yeah, kasihlah bagi saya nampak lagi besar bunga ini tadi. Sama -sama. Tetapi sebelum tu kita nak berkenalan dengan cikgu, silakan kenalkan diri cikgu kepada penonton di rumah. Dipersilakan. Okey, baiklah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, nama saya Muhammad Aizuddin bin Abdul Wahab. Saya mengajar di Sekolah Sukan Malaysia Pahang, Mata Pelajaran Sains. Sudah mengajar sains selama sembilan mm -hmm. tahun. Sembilan tahun. Yeah. Jadi, cikgu bermula sebagai seorang guru mata pelajaran sains di sekolah sukan uh, Pahang cikgu betul suka Malaysia Pahang. Betul. dan sekarang ni dengar cikgu merupakan ketua panitia mata pelajaran sains pandai ifang. betul <laughs> alhamdulillah cikgu dengan 9 tahun pengalaman mengajar insyaallah cikgu eh okay, insya ya, sama-sama kita akan belajar hari ini dengan lebih mendalam betul jadi cikgu mungkin cikgu boleh ceritakan kenapa kita gunakan kata pembesar tadi apa yang kita nak belajar sebenarnya okey mm -hmm. baiklah Ifran dan murid-murid uh, sekalian jadi uh, kanta pembesar ini ya yeah? kanta pembesar Silakan. ini adalah sebenarnya dibuat daripada sejenis kaca uh -huh. iaitu uh, kaca yang kita kenali sebagai kanta cembung. Kanta cembung. Okey, okay. jadi kanta cembung ni sebenarnya dia ada uh, kita panggil jarak fokus. Dia jarak. ada kawasan titik dia, titik uh -huh. fokus. Jadi, titik fokus ni sebenarnya uh, dia menyebabkan okay. apabila kita lihat sesuatu objek itu, ya, yeah, satu objek itu apabila dia berada dekat dengan kanta, uh -huh. iaitu dalam jarak fokus kanta ini, okay. jadi kanta ini kita akan nampak imej dia membesar membesar. Ah ha, jadi sebab itulah Ifan mula-mula tadi Ifan mm -hmm. tengok bunga. Jadi kita akan nampak bunga tu imej dia membesar. Betul. Okey, jadi inilah fungsi kanta pembesar sebenarnya. Ha, ha, dan kantanya adalah kanta cembung cikgu eh. Ya betul, kanta okay. cembung. Okey baik, mungkin cikgu akan pergi ke sana untuk mengajar kami. Tapi okay. sebelum cikgu, kita kena patuh SOP. Betul, ha, gunakan dulu <laughs> je power sini. Silakan betul, betul, betul. cikgu. Terima kasih. Ah ha, sama-sama. Baik dan saya persilakan cikgu untuk ke sebelah okay. sana. Teruskan pembelajaran kita. Silakan cikgu. Baiklah. Okey, untuk hari ini, eh, kita akan belajar berkenaan dengan tajuk cahaya dan optik. Uh -huh. Okey, jadi uh, standard kandungan kita pada hari ini adalah pembentukan imej oleh kanta dan uh, hasil pembelajaran dia diharapkan agar murid dapat memerihalkan ya, yeah, kanta cembung sebagai kanta penumpu dan kanta cekung sebagai kanta pencapa. Capa. Yang kedua, murid, -murid dapat uh, menyatakan ya, yeah, Ciri imej melalui gambar raja sinar untuk imej yang dibentuk oleh kanta cembung dan kanta cekung. Hmm. Baik, seterusnya kita berkenalan dulu, kita kenal dulu. Apakah itu kanta? Baik, ya. Jadi, apakah yang dimaksudkan dengan kanta itu? Kanta adalah medium sinar seperti kaca yang mempunyai satu atau dua permukaan melengkung. Baik murid-murid, Ifan, yes, okay. uh, pastikan anda dapat membezakan kanta dengan cermin. Kanta dengan cermin. Ya, ini ramai yang terkeliru mm -hmm. sebenarnya, ya, kanta dengan cermin. Baik. Di sini cikgu akan tunjukkan, okay? ini adalah cermin. Baik, cermin biasa yang kita gunakan biasa, di rumah, ya, tapi bukan sebarang cermin. Ha? <laughs> okay, ini sebenarnya adalah cermin cekung. Okey, okay, cermin. Mm -hmm. Dan ini adalah kanta. Okey. Ah, jadi apa beza cermin dengan kanta ni sebenarnya? Kanta dia medium sinar Maknanya cahaya boleh tembus. Tuk, cahaya boleh tembus. Cahaya okay, boleh faham. tembus. Tetapi bila cermin, sebenarnya cermin ni cahaya tak boleh tembus tapi cahaya dipantulkan. Refleksi, cikgu. Betul. Ah. Pandai. <laughs> jadi okay. itu adalah perbezaan antara cermin dengan kanta. Tapi untuk hari ni Ifan mm -hmm. dan murid-murid semua kita akan lebih berfokuskan kepada kanta, kanta bukan cermin, bukan ini. cermin. Baik, bukan ya ini baik muka itu seterusnya ha, cikgu eh tapi boleh, ni, boleh tengok diri sendiri <laughs> kan okey um, bila kita berbicara berkenaan dengan kanta uh -huh. ya kanta ada dua jenis kanta ya pertama kita kenali sebagai kanta cembung, cembung. ya dan yang kedua adalah kanta cekung ya kanta cembung ni pula dia ada pelbagai jenis baik yang pertama kita panggil sebagai dui cembung, dui cembung. Yang kedua, plano cembung, uh -huh. dan yang ketiga meniskus cembung. Okay. Ketiga-tiga ni adalah kanta cembung. Tetapi uh, dia berbeza dari segi bentuknya. Bentuknya. Ah, bentuknya. Jadi, uh, serupa juga dengan kanta cekung, uh -huh. ya. Kanta cekung kita boleh bahagikan kepada tiga juga, Baik. iaitu dui cekung, plano cekung dan meniskus Meniscus cekung. cekung. Okey, kesemua ketiga-tiga ni uh, hendak lagi kita perhatikan selalu hmm. supaya kita boleh ingatlah. Baik, cikgu. ha, Sebab perbezaannya hanyalah dari segi bentuk saja. bentuk saja. Ha, cikgu, okay. kalau Ifah boleh lihat di situ, cikgu. Ya. Yeah. Kalau kita uh, menyatakan mengenai plano cembung, cikgu, Betul? macam di separuh, cikgu. Eh? Betul. Potongan separuh. Ha? Betul. Plano cembung ni sebenarnya plano itu adalah uh, satu perkataan yang bermaksud... Uh, garisan yang lurus satah hai eluru jadi separuh tu lurus jadi separuh tu sama ada cembung ataupun cekung jadi kita panggil plano cembung Plan. ataupun plano cekung, cekung. okey cikgu terima kasih banyak-banyak okey banyak. sama teruskan. baik seterusnya apabila kita uh, Berbicara berkenaan dengan kanta uh -huh. kita juga tidak boleh lari uh, berkenaan dengan istilah optik baik. dalam kanta ha okey jadi di sini cikgu akan ringkaskan istilah-istilah optik pertama kita tengok kanta cembung dulu baik Kantar cembung, uh, dari segi uh, lukisannya, uh -huh. skemanya, jadi dia ada paksi utama Baik. dan kita ada paksi kantar. Uh -huh. Kemudian, di tengah-tengah ini, kita ada pusat optik. Pusat optik. Okey, pusat optik. Yang dilabel sebagai O, cikgu. Eh? Ya, yeah, dilabel sebagai O. Pandai. Dan uh, ini, F ini adalah titik fokus. Baik. Kalau dua F, dua kali titik fokus. Lah, uh -huh. Dua jarak saja. Okey, jadi jarak di antara titik fokus... Baik. sorry, jarak di antara titik fokus... Dengan pusat optik, kita panggil sebagai panjang fokus. Okey. Nah, jadi, panjang daripada titik fokus, uh -huh. jarak daripada titik fokus ke pusat optik itu adalah panjang, panjang fokus. fokus. Okay, itu yang pertama. Uh -huh. Yang kedua, uh, kalau Ifan perasan dan murid-murid uh, perasan, di sini ada objek. Uh -huh. Jadi, objek ke pusat optik, kita kenali sebagai jarak objek. Jarak objek. Dan imej... Ke pusat optik adalah jarak image. image. Okey, okay. ini untuk kanta cembung. cembung. Seterusnya adalah kanta cekung. Uh -huh. Kanta cekung masih sama Paksi utama dan Paksi kanta. Kita ada objek dan kita ada image. Baik. Okey. Jadi objek ke pusat optik jarak objek, uh -huh. image ke pusat optik jarak image jarak image ha, okay. dan istilah-istilah lain seperti panjang fokus okey kalau fokus di sini ini adalah panjang fokus uh -huh. dan di tengah-tengah adalah pusat pusat optik dan kalau kita belajarkan di situ cikgu kalau f adalah untuk titik fokus cikgu eh betul. F besar kalau f besar f kecil adalah untuk panjang fokus betul ah ha, okey itu perbezaannya ya yeah. eh, cikgu ya yeah, perbezaannya baik kita akan banyak lagi belajar dengan cikgu selepas ini tapi sekarang kita nak berhenti berehat seketika boleh cikgu? Boleh. Okay, jangan kemana mana penonton di rumah kekal setia bersama kami sehingga punya rancangan. Mari itu kita lihat seketika kembali selepas ini di slot menengah atas hanya di Didik TV KPM. KPM. Bertemu kembali kita di slot menengah atas Direct TV KPM bersama dengan Cikgu Azuri di studio. Kita sedang mempelajari mengenai mata pelajaran sains. Itu tadi kita belajar mengenai kata cembung dan kata cekung. Jadi Cikgu mungkin nak teruskan sedikit lagi Cikgu penerangan silakan. Baik, uh, terima kasih Ifan. Baiklah murid-murid. Uh, jika tadi kita belajar berkenaan dengan uh, Jenis-jenis kanta. Kita belajar berkenaan dengan istilah-istilah optik, ya. Dan uh, untuk uh, slot kali ini, Cikgu akan terangkan lagi berkenaan dengan uh, lebih lanjut berkenaan dengan kanta cembung dan kanta cekung, ya. Baik. Jadi uh, bagi kanta cembung, ya, titik fokus iaitu f ialah satu titik dengan keadaan sinar cahaya tuju uh -huh. yang selari dengan paksi utama yang akan menumpu kepadanya selepas melalui kanta cembung. Jadi apa semua ayat-ayat panjang-panjang ni? Panjang-panjang okay, ni. Panjang -panjang ah, ni. Okay. Panjang panjang -panjang Kecil, okay. okay. Kami Boleh di sini. Boleh tak ada masalah. <laughs> Sebenarnya apa yang nak cuba disampaikan hmm. adalah apabila cahaya selari uh, melalui satu kanta cembung, hmm. ya, yeah, cahaya tersebut akan menumpu kepada satu titik ya, yeah, yang kita kenali sebagai titik fokus. Hmm. Kira Haa. semuanya akan bertembung, cikgu. Eh? Ya, yeah, semuanya akan bertembung. Hmm. Haa, jadi, bertembung dan tertumpu kepada satu titik yang kita Baik. kenali sebagai titik fokus. fokus. Dan kalau Irfan dan murid-murid masih ingat mm -hmm. ya, uh, jarak di antara titik fokus ke kawasan tengah-tengah pusat optik ini kita kenali sebagai panjang, panjang. fokus. Focus. Fokus. Okey, okay. ini untuk kanta cembung. Baiklah Irfan, kita sekarang kita beralih pula kepada kanta cekung. cekung. Ini yang kedua cikgu sila Ya, kan? kanta cekung. Apabila sinar cahaya yang mencapah selepas melalui satu kanta cekung diekstrapolasikan ke belakang, sinar cahaya ini akan bersilang pada satu titik. Titik ini adalah titik fokus iaitu F bagi kanta cekung tersebut. Jadi sebenarnya sama juga macam kanta cembung, kanta cekung apabila satu cahaya uh, dia melalui kanta cekung ini okay. jadi cahaya tersebut akan kita panggil sebagai mencapah mencapah ya cahaya ah, itu mencapah selepas melalui kanta cekung. ini cekung okey ha, seolah-olah seolah-olah cahaya itu bermula daripada satu titik yang kita kenal sebagai titik fokus dan kemudian cahaya itu akan mencapah okey jadi cahaya itu dia akan mencapah bermula daripada titik fokus. Okay, Jadi perbezaannya cikgu, yeah. titik fokus untuk kanta cekung berada di sebelah kiri cikgu? Betul. Ah. Ataupun kita sebut uh, di hadapan kanta. Di hadapan kanta. Yeah. Okay, Dan baik. kalau untuk kanta cekung, uh -huh. titik fokusnya berada di belakang, belakang kanta. Kanta. Okay, itu yeah. Yeah, kanta. Itu perbezaan antara dua kanta tersebut. Okay. Okay. Jadi Ifan, yes, I, yeah. untuk lebih kita memahami berkenaan dengan sifat-sifat cahaya ini, otik eh? ini, jadi apa kata kita buat aktiviti sedikit? Ya, Ay, ada. Aktiviti? Ini ya ada aktiviti. dah saya cakap kita tak boleh nak baca saja, kita kena lakukan sedikit eksperimenlah. Betul. <laughs> Baru kita boleh faham dengan lebih lanjut cikgu. Jadi Betul. apa yang kita nak buat sekarang ni cikgu? okey, baik. Jadi Aha. saya beralih ke sana. Ah cikgu nak ke sini Silakan <laughs> cikgu silakan. Ke okay. sini saya ke depan cikgu. Ah uh, okay. Disebabkan hmm? kita uh, kita melakukan eksperimen ya, uh, menggunakan cahaya jadi saya rasa kita kena buat dalam gelap kot eh. Nak tutup lampu. Ya, yeah, tutup dulu. lampu. Ah, jangan ada yang tidur, cikgu. <laughs> jangan. Ya, jangan ada yang tidur. Okay. Ya, tolong jangan Baik. ada yang tidur. Jadi yeah. boleh kita tutupkan lampu okay. sekarang dah, studio. Ha. Yeah. Ah, gelap dah. Okey, cikgu. Jadi apa yang kita nak buat sekarang, cikgu? Jadi, okey. Jadi ini merupakan salah satu aktiviti uh -huh. kita nak uh, menentukan betul ke tidak apabila kita menggunakan kanta cembung cahaya itu akan menumpu dan apabila kita menggunakan kanta cekung cahaya itu mencabah. Okay. Jadi saya nak minta bantuan Ifan. Hmm. Okey untuk kita mulakan dulu dengan kanta cembung. cembung. Okay. Ya, kanta cembung. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Okey sekarang okay. Ifan akan letakkan kanta cembung. Okey. Tapi mungkin kita boleh tukar posisi boleh, cikgu. Boleh, okay, boleh. saya tak ada masalah. Okey, saya ke sini okay. cikgu eh. Boleh boleh boleh. Izinkan boleh. saya. Okey. Jadi cikgu, yang pertama kita akan gunakan kanta cembung. Betul. Dan Ifan akan letak di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Okey. Mhm. Uh -huh. okay, baiklah sekarang Ifan. Sekarang cikgu nak kamu perhatikan apakah yang akan terjadi kepada sinar cahaya ini apabila melalui kanta cembung. Okey, kalau Ifan boleh lihat di sini cikgu pemerhatian yang boleh saya lakukan adalah uh, alur cahaya ini tertumpu cikgu. Betul. Dia bagus. Sinar cahaya ini sebenarnya akan tertumpu kepada satu titik fokus. Titik apa yang kita nak sebagai apa? Ifan. Titik fokus cikgu. Bagus. Titik fokus. Itu F besar cikgu eh. Betul. jadi dah lulus dah. Dah lulus dah ni. Baik, terima kasih. Ya, aktiviti satu. Ya, ini untuk kata cembung. Jadi kita beralih pula kepada kanta cekung. Okey. Jadi saya persilakan Ifan, okey. Cuba lihat dahulu uh -huh. ini adalah uh, sinar cahaya tanpa menggunakan kanta. Okey, cuba Irfan letak uh, kanta cekung pula. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Okey, uh -huh. apa yang Irfan dapat perhatikan kepada jalur cahaya apabila melalui kanta cekung? Okey apabila Irfan menggunakan kan tercekung ni cikgu, yeah. jalur cahayanya kita boleh lihat sini mencapah cikgu. Dia tidak bertemu. Bagus, sangat pandai. <laughs> cikgu dah tahu dah Irfan ni memang bijak punya. Sebab <laughs> so, cikgu ajar juga dia. Yeah, <laughs> ya, betul. Jadi murid-murid okay. dan dan juga Irfan uh -huh. ya. Sebenarnya okey apabila uh, cahaya jalur cahaya ini melalui kan tercekung, cahaya ini akan men mencapah mencapah Aa, mencapah okay. seolah-olah bermula daripada uh -huh. satu titik di belakang kanta. Jadi titik itulah kita kenal sebagai titik, titik fokus. Maknanya titik fokusnya berada di sini cikgu eh. Ya betul. Okay. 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 Itu dia. Itu saja kita uh -huh. punya aktiviti untuk hari ini. Boleh saya kembali ke sana. Silakan cikgu. Ha okay. silakan. Cikgu nak teruskan sedikit lagi penerangan. Baik. Ah dah balik dah cikgu. Dah cengah, dah di studio kita. Okey. Okey silakan. Baik Ethan. Jadi uh, berdasarkan aktiviti yang telah kita lakukan mm -hmm. tadi, sebenarnya uh, saya nak tanya Ifan lah. Yes, yes. Apa yang Ifan boleh rumuskan ataupun buat kesimpulan berkenaan dengan aktiviti yang kita lakukan sebentar tadi? Okey, berdasarkan aktiviti yang kita lakukan tadi Cikgu, Betul. ada dua kata apa, keputusan atau kesimpulan yang Ifan boleh lakukan. Yang pertama, kata cembung ni dikenali sebagai kata penumpu. Betul. Di mana cahaya tertumpu kepada satu titik fokus. Betul. Dan yang kedua, kanta cengkung dikenali juga sebagai kanta pencapa kerana Betul. jalur cahayanya dicapahkan cikgu. Dia, Betul. Dia mencapah ke situ lah. Betul, Irfan. <laughs> Atapun, Ifan, mm -hmm. Ataupun Irfan, macam, ha -ha. okay. okay. mm -hmm. okay. macam mana cara saya nak ingat, sebenarnya kita buat sama-sama. Boleh? Kalau murid-murid di rumah pun, untuk buat sama-sama boleh, tak ada masalah. Macam mana cara saya nak ingat, kanta cembung cahayanya macam mana, kanta cekung cahaya macam mana. Okey, okay. kita buat sama-sama. Baik, cikgu. Kanta cembung, Irfan buat macam ni cembung cembung okay. cembung ah cembung cembung okay. macam bunyi bertembung sikit ah, kan ha ah, jadi Kata cembung, cembung okay. bila sebut kanta cekung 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 kita ah, buka tangan dengan cembung cekung, cekung. Ah, okey jadi <laughs> itu dia Ini teknik dia kalau dalam persekolahan nanti tak ingatlah tak ingatlah <laughs> tapi senang je cembung cicccok. Cuk ah, okay, Baik itu dia <laughs> cara untuk mudah kita ingat. Jadi saya yakin dan percaya penonton di rumah juga boleh. Okey, ingat anggap apa tips yang diberikan oleh cikgu sebentar tadi. Baik cikgu, teruskan. Betul. Okey. Baik. Jadi um sekarang untuk saya ulangkan balik mm -hmm. sebenarnya, okey, uh, kamu perlu ingat ya, murid-murid juga perlu ingat bahawa kanta cembung a uh, dia menumpukan cahaya. Okey. Jadi oleh sebab itu kanta cembung dikenali sebagai kanta Penumpu. penumpu. ya sebab dia menumpukan cahaya dan juga pelajar-pelajar uh, murid-murid -pelajar, uh, kena ingat bahawa uh, apabila cahaya melalui kanta cembung cahaya itu akan menumpu kepada satu titik yang kita kenali sebagai titik fokus. Baik. Dan jarak di antara titik fokus ke pusat optik. Uh -huh. Titik fokus ke pusat optik apa define tadi? Panjang fokus. Panjang fokus. Hmm. Bagus. Okey, kemudian kita beralih pula kepada kanta cekung. Kanta cekung apabila sinar cahaya melepasi kanta cekung, mm -hmm. cahaya itu akan mencapah, mencapah, mencapah. Ah, ha, okay. Jadi, mencapah seolah-olah cahaya itu bermula daripada satu titik Hmm? iaitu kita kenali sebagai titik fokus. fokus dan jarak daripada titik fokus ke pusat optik kita kenali sebagai panjang Focus. fokus. Fokus. Kenapa bezakan cikgu F besar dengan F kecil? Iya, ya? Betul. Mm -hmm. Jadi ini adalah a uh, kanta kanta cembung dan kanta cekung. Kanta cembung dikenali sebagai kanta penumpu Baik. dan kanta cekung dikenali sebagai kanta, kanta pen pencapa. pencapa. Okey. Mungkin satu soalan kepada saya untuk cikgu. Boleh-boleh. Uh, saya nak tanya cikgulah macam apa contoh aplikasi peralatan yang boleh kita dapat di rumah cikgu, mengenai kata cembung dan kata cengkung contohnya lah, kata cembung kita okay. tahu tadi uh, kita punya alat, ni, cikgu? Yeah. Pun uh, besar, ini cikgu, yeah, kata pembesar kata cembung, yeah, kalau untuk kata cengkung, ni cikgu, contohnya Okey, sebenarnya uh, untuk kata cengkung, yeah, kata cengkung uh, aplikasi dia mm -hmm. kita boleh gunakan dalam uh, mungkin kita jarang tengok, betul. tapi sebenarnya kata cengkung kita gunakan dalam cermin mata okay. untuk membaiki masalah rabun dan uh, kalau seperti yang uh, boleh dilihat di sini eh, uh -huh. kita ada mikroskop. mikroskop. Mikroskop ini menggunakan kanta juga, ha -ha. Uh, tapi kanta cembung. Kanta cembung jadi, betul. Jadi bukan ada setakat satu kanta tetapi ada dua kanta. Ada dua kanta. Ada ya, dua gitu. kanta. <laughs> okay. uh, jadi uh, sebenarnya ada banyak lagi peralatan-peralatan uh -huh. lain uh -huh. yang mana mengaplikasikan prinsip kanta cembung dan kanta cukur bergantung kepada. Uh, penggunaan alat tersebut. Baik. Kalau alat tersebut digunakan untuk menumpukan cahaya, uh -huh. jadi kita menggunakan kanta cembung, betul? Uh, untuk memfokuskan kepada uh -huh. satu tempat. Uh, kalau untuk kita meluaskan cahaya itu uh -huh. ataupun mencapahkan cahaya itu, jadi kita mengaplikasikan kanta cekung. Cekung. Okey, cikgu terima kasih yeah. banyak untuk penjelasan di segmen yang kedua ini. Saya nak bagi tugasan kepada penonton di rumah untuk cari lagi apakah aplikasi yang berkaitan dengan kata cembung dan juga kata cekung, cikgu. Betul tak? Betul. <laughs> boleh, boleh. Baik, kita akan teruskan lagi dengan segmen ketiga tapi sekarang itu kita nak berhenti berehat seketika kembali selepas ini di slot menengah atas hanya di Didik TV KPM. KPM Bertemu kembali kita di slot menengah atas Hanya di Direkti TV KPM Dan sekarang ini kita akan teruskan Dengan aktiviti bersama dengan Cikgu Aizan Kenapa kita ada perempuan peti di sini Cikgu? Ha, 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 Bisa ]lah. saya sekejap okay? lagi <laughs> Jangan risau okay. Senang je sebenarnya ha, ha. Okay. Baiklah Ifan dan murid-murid uh, di rumah Baik, untuk hari ini kita akan belajar pula berkenaan dengan bagaimana untuk melukis gambar aja uh -huh. Jika tadi kita ada buat aktiviti, kita lihat bagaimana uh, apa uh, jalur cahaya itu apabila dia melalui kanta cembung macam mana mm -hmm. Ifan kalau kanta cembung cahaya itu cahaya nak tertumpu tumpu cikgu betul cahaya akan tertumpu mm -hmm. ingat balik yang cikgu ajar ni kalau menumpu macam mana macam ni okey macam ni menumpu cekung, kanta cekung akan terbuka aa, atau kanta gitu macam ataupun bercapah okay. ya baik hari ni kita akan melukis gambar rajah Sina mm -hmm. ha, okey jadi uh, sila perhatikan betul-betul okey macam mana cikgu lukis Sebenarnya hanya ada tiga langkah mudah sahaja. Tiga sahaja? Ya, tiga sahaja. Okay. Tiga cara ataupun tiga langkah mudah bagaimana untuk kita melukis gambar Raja Sinang. Uh -huh. Okey, baik. Ya. Cikgu akan tunjukkan. Mungkin cikgu berceritakan terlebih dahulu kenapa kita ada paksi X dengan Y itu. dan nah, apakah ia? Baik. Ha. Ini, okey. Sebenarnya ini adalah paksi utama. Paksi Yang tadi utama, kalau ya, kita cikgu. lihat okay. tadi, ya, kata, ini adalah paksi utama uh -huh. yang melintang ini dan yang menegak ini adalah kita kenali sebagai paksi kanta. Paksi kanta. Okay. Okay. Boleh jadi kanta cembung, uh -huh. boleh jadi kanta cekung. Tak apa Baik. jangan risau, cikgu akan tunjukkan satu persatu. Mungkin okay, kita boleh imbas kembali cikgu yeah. simbol-simbol tu cikgu. Contohnya O adalah pusat optik Baik. betul. Okey okay, betul. <laughs> Okey okay. okay, Ivan, if anda. Okey okay, betul. Ah. O adalah pusat optik. Pusat optik. Uh -huh. F adalah titik fokus. Titik fokus boleh jadi di hadapan kanta, mm -hmm. boleh jadi di belakang kanta. Di belakang juga. kanta. Okey. Dan istilah-istilah lain tu kita akan kena lukis dulu imej, mm -hmm. lukis dulu objek dan dapatkan imej barulah kita boleh tentukan jarak imej, okay. barulah kita boleh tentukan jarak objek. objek. Ha, sebelum tu kita kena lukis dahulu. Mm -hmm. ha, jadi itulah kepentingan gambar rajah sinar ini. Untuk kita mengetahui jika objek itu berada di 2f, Apakah imej yang akan terhasil? Baik. Kecil ke? Besar ke? song ke? Tegak ke? Haa, jadi kita nak melihat perkara-perkara itu... ...berdasarkan kedudukan objek, objek ini. Okey, cikgu. Haa. Faham, faham. Okay, jadi kita nak mulakan uh, dulu. Okay. Boleh, cikgu mulakan. ya? Silakan, okay, cikgu. Baiklah. Andai kata cikgu uh, lukisan yang pertama ini adalah kanta cembung. Okey, kanta cembung ingat ha? ya, rakan, -rakan semua di rumah yeah. kita menggunakan kanta cembung yeah, terlebih ini dahulu. Ini adalah kanta cembung, uh -huh. ya. Jadi kanta cembung. Okey, besar pembaris cikgu. Besar ha. pembaris cikgu ya. <laughs> Okey. Okay. Demi untuk murid-murid semua faham. Betul cikgu. <laughs> Ayah okay. pun nak tengok juga ni. Okey. <laughs> Silakan. Baik, yang pertama sekali, ya. Pastikan guna pembaris. pembaris. Ya, pastikan kena guna pembaris. Kena ada pembaris juga, ya. kena ada pembaris. Andai kata ini adalah objek. Objek berada ya. di 2F ya. Objek ya. Okey. Objek, langkah pertama, hmm. ya, langkah pertama, kita buat satu garisan. Okey, lurus ke bahagian kanta. Lurus ke bahagian kanta. Okey. Hmm. Jadi ini adalah garisan pertama kita. Okey, faham? Ha, garisan pertama. Garisan yang kedua, Ifan ini ingat saya. balik. Cikgu menggunakan kanta cembung. Jadi Betul. bila kanta cembung menumpukan Benunumpu. cahaya. Jadi bila cahaya tertumpu, cahaya itu akan bergerak ke atas ke ke bawah? Ke bawah cikgu. Dia Bagus. akan bertemu dengan titik fokus. Ya, cahaya itu akan bergerak ke bawah. Oleh itu kita buat satu garisan daripada sini ke bawah. Baik. Okey gariskan ke bawah ya, kerana kita, kita menggunakan kanta cembung. Betul. Okey. Okey, ini adalah garisan yang kedua. Garisan kedua, okey. Garisan yang ketiga yang terakhir, cikgu. Paling senang di dunia, paling didunca. senang. Okey, cikgu. Apa dia? Okay, ya, apakah ia? garisan Aha. ketiga? Adalah garisan daripada atas ini. Hmm? Terus melalui pusat optik sehingga bertembung ke garisan yang kedua tadi. Okey. Okey, siapa cikgu akan lukis? Silakan, cikgu. Okey kita ambil eh, di atas objek tadi cikgu betul. kan garisan objek tu daripada atas uh -huh. tembongkan kepada pusat objek okay, betul-betul tengah uh -huh. Sehinggalah cahaya ini oh tak sampai tak sampai kita okay. panjangkan <laughs> sehinggalah, sikit lagi ya sehinggalah rajah ini bertembung okey ah, okay. bertembung baik dah lengkap ke belum belum lagi belum lagi cikgu. belum lagi ha. baik sekarang kalau Ifan perhatikan dan murid-murid hmm. perhatikan sebenarnya uh, cikgu bagi istilah macam nilah. Baik. Yang uh, anak panah ini bahagian atasnya kepala. Uh -huh. Bahagian bawahnya kita panggil uh, kaki dia. Kaki. Okey. Contoh macam contoh yang senang faham eh. Garisan bermula di bahagian kepala betul? Betul. Jadi bahagian kepala ada garisan. Kepala ada garisan. Yeah. Okey, faham? Jadi kita lukiskan di bahagian kepala di bahagian garisan ini uh -huh. kepala kepala okey kepala situ. Mhm. Kepala di situ. Uh -huh. situ. Okey. Okay. Jadi uh, kakinya berada di paksi ni. Paksi Betul? utama ni. Paksi utama. Okey, jadi kakinya berada di paksi utama straight je. Uh -huh. Lain. Uh -huh. Ah, tak apalah cikgu okey sikit. Okey. Okey. <laughs> uh -huh. Ah. Uh -huh. Jadi anak panah ini dia sebenarnya kelihatan terbalik. Terbalik cikgu Daripada okay. asalnya. Uh -huh. Jika ini adalah objek Maka yang baru terbentuk ini kita kenali sebagai image. image. Okey. Image. Ah. ah. okey sekarang. Uh -huh. Kita dah dapat objek dan kita dah dapat image. Dah ada image betul Cikgu tanya pula ciri-ciri dia. Tak ciri. apa cikgu ciri. akan terangkan ciri-ciri okay. dia uh -huh. pula. Jadi pertama sekali objek cikgu berada di kedudukan 2F. 2F. Ini adalah image. Betul. Pertama sekali kita nak tengok dari segi size. Size dia. Nah, uh -huh. Bila sebut size objek adalah ini ketinggian ini. Ketinggian. Ini adalah right. size objek. Uh -huh. Ini adalah size image. Size image. Okay. Jadi Ifan, boleh nampak tak ada beza tak size objek dengan size image. Kalau kita gunakan titik fokus 2f cikgu, yeah. saya rasa tak ada perbezaan. Tak ada perbezaan. Hmm, Maka size sama. Betul. Maka kita boleh katakan bahawa pada kedudukan 2 f, uh -huh. size objek dengan size image adalah sama. sama. Ha, Okey. Dapat satu markah. Dapat satu markah. Iya. <laughs> <Yeah>. Okay, <laughs> nak kumpul dua lagi ni cikgu. Okay, nak kumpul dua lagi. <laughs> okay. Baik, itu ciri-ciri yang pertama uh -huh. untuk kanta cembung. Ciri-ciri apakah ciri-ciri image yang lain? Uh -huh. Okey. Pertama sekali untuk objek, objek kita panggil tegak. Tegak sebab dia berdiri ataupun objek itu berada dalam keadaan tegak betul kepala di atas kepala ke bawah. di atas hmm. itu normal boleh juga kepala di bawah okay. itu pun dipanggil tegak juga ah tapi kalau imej ni berbeza daripada objek uh -huh. kalau atas ke bawah bawah ke atas itu kita panggil songsang song okey jadi ifan berdasarkan gambar rajah cikgu lukis ini okey objek kepalanya di atas betul. tetapi imej kepalanya di bawah jadi adakah songsang ataupun tegak imej itu Song Sang, Cikgu. Betul. Jadi, hmm. dapat markah kedua. Dapat markah kedua. Okey, kita cuba markah lagi ni. Okey, okay. yeah. okey. Dapat markah Why? yang kedua. Yeah. Ha. Jadi, uh, image dia adalah song sang. song sang. Image dia adalah sama saiz. Sama saiz dengan objek. Ya, yeah. sama saiz dengan objek. Uh -huh. Dan lagi satu yang paling penting adalah adakah image ini maya ataupun nyata. nyata. Ha, jadi cikgu ada lagi satu tips uh -huh. Macam mana nak mengetahui Imej ini maya ataupun nyata Okey cikgu sila right. kan. Caranya macam ni Senang saja uh -huh. uh, Jikalau uh, Irfan dan murid-murid Di rumah perasan Objek berada di sana Betul Dan imej berada di sebelah kanan uh -huh. Andai kata Kalau cikgu lukis lagi satu rajah Tiba-tiba Tiba-tiba uh -huh. ha, Tiba-tiba Tiba-tiba okay, Imej tu berada di kawasan sini Ha. Ha, jadi Maksudnya Dia berada di kawasan Sama dengan objek mm -hmm. Betul? Kawasan Sama dengan objek Sama dengan objek Okey ha, Sama dengan objek Jadi Bila dia Sama dengan objek mm -hmm. Sama Ma Ma, Ma. Ya ha, Okey Ini Aa. tipnya <laughs> Kalau sama dengan objek Sama Sama Ma Ya maya. Ha, okay. Jadi Bila otomatik Image ini akan jadi Image yang maya Okey Dan ini adalah imej yang nyata. Nyata. Okey, itu tipsnya cikgu eh. Uh, saya pun dah ingat tadi ni saya yakin rakan-rakan saya di rumah juga yeah. telah pun dapat intipati yang terangkan oleh cikgu sementara tadi. Betul. Kalau kita ingat balik cikgu kalau imej yang berada dengan sama dengan objek cikgu eh di garis saya yang sama ingat sama maya. Ya. Oh, okay. Maya. Mudah ya. ada ingat tu. Betul Ifan. Okey jadi uh, untuk seterusnya boleh tak cikgu nak minta Irfan pula okay. untuk melukiskan. Irfan kena lukis pula. Ya, Irfan kena lukis untuk Baik. memastikan betul ke Irfan faham. Okay. Tapi saya yakin Irfan memang faham. Baik, okay. kita cuba cikgu. Tak eh. apa, boleh cuba. Okey, okay. yang pertama kita lukiskan dulu objeknya cikgu. Betul. Okey, objeknya di sini. Okey, Irfan lukis objek. Okey, okey tak ketinggian ni cikgu. Ke? Boleh, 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 tak eh? ada masalah. Boleh. Ah ha, uh, Ifan ada pembaris tetapi pembaris kecil jelah eh. <laughs> tak besar ada <laughs> cikgu punya. Okey, kalau boleh bersih di sini. Tak apa. Okay, yang pertama kita akan buat satu garisan cikgu eh, garisan lurus. Okey. Ha, jadi di sini Ifan akan buat. Okey. Kita gariskan. Okey. 2 3. Okey. Ah ha, sini pula. Okey. Okay. Cikgu. Betul. Ini garisan yang pertama, garisan cikgu. Garisan yang kan? pertama. Okey, Ivan letak satu dekat sini. Okey, okay, bila kita dah siap garisan yang pertama, kita akan teruskan dengan garisan yang kedua di mana ini adalah kan cembung. Betul. Jadi kita akan buat satu garisan yang melalui uh, titik, titik fokus. Titik fokus. Eh. Okey. Okay. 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 Baik, Ivan ke sini eh, ah, cikgu. Okey. Boleh, boleh, uh, boleh. Okey, sebab saya kidal, cikgu, maafkan saya. Tak oh, <laughs> apa, <sama laughs> boleh. Tak masalah. Okey. Jadi di sini kita gariskan okey panjangkan dia sikit. Baik. Okey. Okay. Oh, maafkan saya. Itu garisan yang kedua, cikgu. Betul, garisan okay. yang kedua. Okey, kita letakkan di sini. Dan sekarang ni kita nak teruskan dengan garisan yang ketiga Betul. di mana kita perlu ambil di hujung ni dekat kepala betul. objek ni, cikgu eh. Kepala objek ni kita perlu tarik ke Betul, lurus. Lurus saja. So kita pusat optik, cikgu. Pusat optik. Betul. Okey. Letak sampai ni, cuba. Okey, kena. Okey. Okey, bagus. Ryan bawa sikit ke sini. Okey. Kita tarik lagi sikit. Betul. Okey. Okey. Tu ha. so, sampai di 2F cikgu. Yes, yeah, D2F. Cikgu. Tapi belum dapat makan oh, lagi, lagi sebab ha? Ifan tak lukis lagi image. Image tak lukis ah, lagi. Okey, okay, lukis okay. lagi image. Okey. Okay. Uh, Apa D yang dapat? Kalau kita gunakan kata cembung ni imejnya yeah. akan terbalik cikgu betul. ada songsang jadi betul. kepalanya berada di sini betul okey dan kakinya akan naik ke atas sama dengan paksi ataupun garisan utama betul mm hmm okey ha. okay. jadi boleh yang... tak Ivan jelaskan ha. apa ciri-ciri imej yang terbentuk okey ciri-ciri yang pertama adalah kita lihat di sini imej di sini okey sama saiz dengan objek betul okey itu yang pertama. Okey, bagus. Yang ya, kedua, okey, image ni bersifat song song kerana terbalik. Betul. Okey, yang itu yang kedua. Infat itu di sini ya. Eh. Pertama sekali adalah sama saiz. Sama saiz. Okey. Mm -hmm. Pandai. Yang kedua adalah song sang. song. Song song. Okey dan disebabkan imej ya. tidak berada di kawasan yang sama dengan objek ha, adakah dia sama hmm? ataupun dia berbeza daripada kedudukan Okey. Ya. tak sama cikgu tak sama jadi okay. kita buang yang maya tu yeah. yang kita okay. ingat tadi okay. tu kita buang dan imejnya dalam keadaan yang nyata nyata bagus okay. pandai ya Allah betul ya yeah. jadi oh sebelum itu, Ifan, okay. saya terlupa cahaya datang daripada sebelah sini betul hmm, Betul. jadi kita kena buat uh, satu garisan anak panah untuk menunjukkan arah cahaya jadi si, arah cahaya jadi, itu, itu. itu. mmh -hmm. ya bagus dan buat garisan yang kedua buat garisan sini ya. okey siap cikgu jadi bagus lulus mm -hmm. lulus terima kasih <laughs> lulus, lulus. cikgu yang ajar ni <laughs> okey jadi ini adalah ifan sebenarnya ifan dan murid ini adalah uh, lukisan bagi kanta cembung Kanta cembung okey Uh, apabila kedudukan objek itu berada di kawasan uh, 2F. 2F, betul. Okay. Andai katalah, Ifan. ya? Yeah. Okay. Andai, andai kata. kata. Okay. kita nak ubah sedikit, cikgu. Okey, kita ubah sedikit. Anda mm -hmm. Andai katalah. Andai kata, cikgu ubahkan uh, kedudukan objek itu berada di kawasan kurang daripada F. Kurang daripada kurang F. Kurang daripada F. So okay. di mana kawasan kurang daripada F? Okey, kawasan yang kurang daripada F anda katalah cikgu lukis. ya anda katalah cikgu lukis kawasannya a imej itu berada di sini. Okey. Kurang daripada ha. F. Hmm. Kurang daripada F. Jadi macam mana untuk kita uh, tentukan imejnya? Kalau objeknya berada di kawasan kurang daripada F. Uh -huh. Langkah yang sama, Ifan dan murid-murid, langkah yang sama. Kita buat satu garisan dulu cikgu. Ya buat satu garisan. Okey. Lurus. Disebabkan ini adalah kanta cembung, mm -hmm. jadi dia menuju ke kawasan titik fokus. Titik fokus. Okay. jadi Kita lukis garisan ini. Baik. Kita lalu F juga cikgu eh. Ya, betul. Kelalu F, ini garisan yang kedua. Okey. Okey. Ini garisan yang kedua. Dan garisan yang ketiga Paling senang. Paling senang. Garisan ketiga lalu, lalu juga di pusat optik. Pusat optik tengah -tengah. cikgu. Betul. Okey. Lalu Okey, cantik. Okey. Jadi, eh, bertembung ke tidak? Eh, kenapa tak bertembung, <laughs> kenapa tak bertembung? Kenapa tak bertembung? Ya, kenapa tak bertembung? Hmm. Macam mana kita nak buat ni? Tak bertembung? Okey, senang saja. Kita ekstrapolasikan ke belakang. Ke belakang. Ah, Okey. Ah, jadi, caranya macam tu. Kalau tak bertembung, sebenarnya, hmm. Ifan dan murid-murid, kalau kita lukis sampai ke sudah, memang tak jumpa. Tak jumpa, kita ah, ekstrapolasikan ah, kan. ke belakang. Mm -hmm. Okey, jadi okay. bila kita ekstrapolasikan... ke belakang dia akan jadi mm -hmm. macam ni eh. Okey. Ha, Sehinggalah titik ni bertemu, bertemu di kawasan satu titik uh, okay. satu kawasan. Tapi saya rasa papan putih tak cukup, tak cukup panjang. Okay, okay, tak Okey, tak pun. Tak tak cukup panjang. Ha. Jadi, uh, Cikgu gariskanlah di kawasan, okay. kurang, mm -hmm. eh. okay, di kawasan sini lebih kurang ya. Okey di kawasan sini lebih kurang. Okey dan sebenarnya garisan ini adalah putus-putus eh. Putus-putus. Okey. Okay, garisan putus sebab kita ekstrapolasi ke -kan -kan belakang. Extrapolasikan yeah, ke belakang. Ini kata cekung cikgu eh. Ya yeah, ini kata cembung. Oh kata cembung. Masih kata cembung. Masih lagi kata cembung okay, okay. tetapi kedudukannya berada di kurang daripada F, kurang daripada f. Kurang daripada F. Okay. Kalau lebih daripada F di sini lebih daripada F. Kurang daripada F uh -huh. Jadi sebenarnya Uh, dia akan bertemu di sini andai kata dia bertemu di sini ya garisan uh -huh. ni anda kata bertemu di sini jadi ingat balik kepala berada di garisan kepala berada di garisan uh, sebab Betul? objek ini objek dia berada di garisan kan okay. kepala dia Okay jadi kepala di sini uh -huh. kakinya berada di pak paksi anda kata cikgu tambah lagi paksi uh, panjang okay. sini Tambah sikit okey dan ah uh, inilah rupanya objeknya ah ah uh, imejnya Ah, ha, jadi ini imej dia. Imej dia lagi besarlah cikgu. Ya, yeah, pandai. Ah, okay. ha, nampak tak daripada gambar aja mm -hmm. kita dah bertentukan sama ada imej tu besar, imej tu kecil, songsang, songsang. ataupun tegak. Mm -hmm. Baik. Sekarang tak apa cikgu akan terangkan dulu. Okey, silakan cikgu. Baik. Um jadi kita tengok orientasi antara ini uh, objek. Objek. Ini adalah imej kita. Mm hmm. Jadi orientasi, Kedudukan dia uh -huh. Kalau objek kedudukannya tegak, kalau imej tegak ke songsang? Tegak juga cikgu? Bagus. Uh -huh. Pertama sekali kita akan dapati imejnya tegak. Tegak. Tidak songsang seperti yang tadi ya cikgu? Betul. Okey. Adakah imej ini besar ataupun kecil daripada objek? Besar cikgu. Besar. Jadi kita tulis dibesarkan. Dibesarkan. Okey. Ya. Yeah dibesarkan. Uh -huh. Adakah maya atau nyata? Maya, cikgu. Sebab? Sebab objek sama kedudukannya dengan image. Betul. Jadi, ya betul. Jadi, bila kedudukan sama, dia adalah maya. Senang ke susah? Senang cikgu sekarang. Yeah. Ha, dah mudah yeah. faham Senang. dah. Ha, jadi dengan syarat uh -huh. kamu perlu tahu cara bagaimana nak melukis kanta cembung, dan uh, dan apa apa ciri-cirinya lah betul cikgu kalau kalau tadi kita berbicara berkenaan dengan kedudukan uh, objek ini betul. jadi kedudukan objek ini mempengaruhi imej yang terbentuk imej yang terbentuk kalau ah. dua f lain imejnya uh -huh. kalau antara dua f dengan f lain hey, imejnya uh -huh. kalau Kurang, kurang daripada F. F. Lain pula. Ah, oh. Jadi boleh beza di situ. Mm -hmm. Okey boleh ya. Eh? Maknanya kedudukan objek itu akan mempengaruhi imej yang akan dibentuk nanti. Betul. Okey boleh tak cikgu lanjutkan ke seterusnya. Okey cikgu sebelum tu. cikgu Irfan yeah. pun nak sama-sama dengan cikgu. Nak try lukis, nak lukis juga. Try, lukis juga. Kita akan lukis. Boleh boleh. Tapi sebelum tu cikgu yeah. kita nak berhenti berehat seketika. Okay, boleh. Kembali selepas ini hanya di slot mendengar atas Direk TV KPM. Jangan ke mana-mana. Masih bersama kami di slot menengah atas Direct TV KPM dan di segmen tiga tadi kita telah pun berjaya menyiapkan gambar raja sinar untuk kanta cembung. Dan sekarang ni kita akan teruskan pula dengan kanta yang kedua apa dia? Akan cekung. Jadi cikgu kita persilakan. Okey, terima kasih Ivan. Baiklah kan? murid-murid, saya akan sambung berkenaan dengan kanta cekung pula. Uh -huh. Okey. Jadi cikgu akan lukis ya. Silakan cikgu. Ingat mesti gunakan pembaris ya. Pembaris. Okey. Uh, andai kata Imej kita berada di kawasan sini. Mm -hmm. Eh sorry, objek objek itu ya. Eh. Maaf, objek objek, objek berada objek. di kawasan uh, sini. Mm -hmm. Cara yang sama. Okey. Garisan yang garisan pertama terus. Mhm. Mm buat garis lurus. Baik. Right. Okey, ini garisan pertama kita. Okey, kita bulatkan yang pertama. Okey. Cuma, Cuma kita menggunakan kanta cekung, cekung pula. Bila kanta cekung, apa sifat kanta cekung? Capah. Betul, mencapah. Hmm. Jadi lukisan kita adalah ke atas ke atas ke atas okay. seolah-olah cikgu kata bermula daripada satu titik yang kita panggil sebagai titik fokus Focus. jadi di mana titik fokusnya di sini uh -huh. seolah-olah garisan tu bermula di sini jadi baik. kita ambil pembaris lukis daripada sini okey ah baik jadi ini kita buat garisan putus-putus yang bawah ni mmh uh -huh ini kita buat garisan, garisan. lurus lurus okey jadi garisan itu akan uh, membentuk seperti ini baik jadi ini adalah garisan kedua kita garisan kedua yang ketiga juga. garisan cikgu. ketiga ha -ha. garisan ketiga macam biasa macam sama, juga. sama juga sama mm juga -hmm. okey kita lalu pusat optik okey dari objek lalu pusat dari optik objek lalu ke pusat optik garisannya lurus okey ke bawah ke bawah Okay. Ah, Jadi Irfan, sebenarnya garisan itu bertembung di mana? Garisan itu bertembung di kawasan sini. Di kawasan situ ya. Garisan pun terputus. Ya. Kalau tadi kepala di garisan, uh -huh. okey sekarang kepala pun di garisan. Ini garisan ketiga eh. Ya? Okey. Jadi kepala di garisan, ini garisan. Kaki di kawasan faksi. Uh -huh. Jadi kaki kita di kawasan paksi Faksi. Okey. Jadi ini adalah image kita okey. Okey. Kalau Irfan dan murid-murid Uh, perasan, mm -hmm. yeah. uh, ini adalah objek. Ini adalah image. image. Yeah. Jadi apa perbezaan objek dengan image? Image kita akan kelihatan lebih kecil. Lebih kecil, betul. Image kita adalah tegak. Tegak. Dan image kita adalah maya. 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 <laughs> Pandai, betul. Okay. Image kita adalah maya kerana dia terbentuk. Image ini terbentuk di bahagian yang sama dengan oh, objek. Objek. Di pasir yang sama. Yeah. Okay. Jadi ini adalah teknik-teknik uh, ataupun cara yang mudah bagaimana mm -hmm. untuk kita melukiskan kata cekung. Okey baiklah cikgu nak tolak ini sedikit. Dah siap dah cikgu? Kata. Ya dah senang senang siap untuk kata, kata cekung? Okey ya, senang saja. Okey cikgu nak tolak ini sedikit. Sila tolak yeah. cikgu tolak tolak. Okey. <laughs> <Okay. laughs> Jangan keluar studio cikgu eh. Boleh. Jangan keluar lagi tak habis lagi. <laughs> <laughs> Ada cikgu kembali cikgu kembali. Cikgu kembali <laughs> okey. Okay. Cikgu, cikgu Baik uh, cikgu teruskan mm -hmm. ya. Um uh, untuk kesimpulannya. Baik. Ha, ada kesimpulan dah ya, yeah, jika tadi kita melukis uh, gambar Raja Sina uh -huh. untuk kanta cembung, Betul. gambar Raja Sina untuk kanta cekung, cekung. ya. Yeah. Dan uh, secara kesimpulannya, ya, uh, boleh cikgu terangkan ya. Yeah. Silakan cikgu. Terdapat dua jenis kanta iaitu kanta cembung dan kanta cekung. Okey cikgu, tip boleh okay. ah. mana Macam mana? Macam mana kanta okay, cembung? Okey okey okey. Okay, okay. okay macam mana? kanta cembung okay. begini, cembung. Cembung. Cekung. Okay, okay, cekung. Okey, okay, lagi sekali, lagi sekali, lagi sekali buat. Cembung. Cembung. Okey. Cekung. Ah, cekung. Okey. Okay, okay. Baik, kita yang itu. Jadi, kanta cembung dan kanta cekung tolong ingat. Okey, yang kedua, kanta cembung dikenali sebagai kanta penumpu. penumpu. Okey. Dan kanta cekung dikenali sebagai kanta pencapah. Pencapa. Okey. Ciri-ciri imej yang terbentuk oleh kanta cembung adalah berbeza-beza bergantung kepada kedudukan objek daripada pusat optik tadi. Betul. Tetapi ciri-ciri imej yang terbentuk oleh kanta cekung sentiasa sama dan tidak dipengaruhi oleh kedudukan okay. Objek. Objek. Sebab itulah cikgu membuat yeah. satu penerangan sahaja mengenai kata cekung yeah. kerana sifatnya akan sentiasa sama. Sentiasa sama mm -hmm. walaupun berada 2F ataupun F ataupun di antara 2F dengan F. Baik. Jadi ciri-cirinya tetap sama. Okey. Okay. jadi Irfan. Ya yes, saya. Untuk lebih mengukuhkan lagi pemahaman kita. Ya yes, saya. Okey, cikgu ada beberapa soalan kuis untuk sama-sama so, kita. Soalan kuis. Ala. Untuk okay. saya yang dah penonton di rumah, cikgu. Ya, yeah, betul. Baik. Ha, okey, jadi untuk uji minda kita, pertama Raja Satu menunjukkan dua jenis kanta iaitu kanta X dan kanta Y. Okay. Namakan jenis kanta yang berikut. Pertama, kanta X. Kanta X, okey. Jadi, rakan-rakan di rumah juga boleh cuba untuk menjawab bersama Irfan di sini. Yang pertama, kanta X itu adalah kanta cekung. Okey, kita tengok jawapannya. Okay, betul betul ke tidak? tidak? Betul ke tidak? Okay, betul Oh, ya, yeah. okay, betul. betul. Kata Bagus. Okey. Okey, kanta y pula. Kanta y bentuknya seperti kembung sedikit. Okey, jadi itu adalah kanta cembung. Betul. Betul lagi. Okay. Yeah. Okey, itu Baik. adalah kanta cembung. Okey, uh -huh. kemudian kita tengok soalan kedua pula. Baik. Ah, uh, kanta yang manakah berfungsi sebagai kanta pencapah? dan kanta yang manakah mm -hmm. berfungsi sebagai kanta penumpu? Baik, jawapannya untuk soalan yang pertama, satu roman itu adalah kanta X iaitu kanta cekung cikgu. Okey, kanta cekung Betul ke kita tidak? tengok. Betul, okay. Ifan, bagus. Bagus Ifan. Mm -hmm. Okey, yang kedua adalah kanta cembung. Cembung. Okey, kanta y. Yeah. Yeah. okay. Y. Ya, yeah. ya. Ada lagi ke soalan ni? Cahaya, gue? ada lagi, ada, lagi. Ada, ada lagi. lagi. <laughs> lagi. Okey. Okay, okay. Ini soalan terakhir ni, soalan, so terakhir. terakhir ni. Okey, okey, okay. baik, baik. Kanta yang manakah yang digunakan untuk menghasilkan kanta pembesar? Okey, saya nak bagi masa sedikit untuk penonton di rumah untuk teka bersama-sama Irfan. Apakah jawapannya? Satu, dua, tiga. Jawapannya adalah kanta Y ataupun kanta cembung. Okey, mari kita lihat jawapannya. jawapannya. jawapannya betul mari kita lihat ada atau salah. jawapannya. Betul atau salah? Ya, kanta Y iaitu okay. kanta cem... Kata cembung. cembung. Ah, jadi okay. Irfan sebenarnya beginilah. Mm -hmm. uh, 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 adalah tajuk berkenaan dengan kanta kata cembung dan kata cekung. Kata sungkung. Okey, okay, Cikgu, terima kasih banyak-banyak atas penerangan sepanjang kita bersiaran hari ini, Cikgu eh. Dah sejam lah, bukan sejam kita bersama, Cikgu. Betul. Mungkin Cikgu boleh berikan sedikit tips lah kepada kita punya pelajar-pelajar ataupun anak murid kita yang bakal menduduki peperiksaan SPM nanti, cara ataupun tips yang lebih baik untuk mereka uh, mahir dalam uh, topik ini, Cikgu. Okey, baiklah Ifan dan juga murid-murid uh, di rumah, tak kira saja di mana mm -hmm. anda berada, Okey untuk tipsnya sebenarnya yang pertama sekali kamu seharusnya buat ulang kaji. Okey. Latihan adalah amat penting hmm. ya. Tak boleh jawab last-last minute. Latihan amat penting kerana apabila kita membiasakan diri dengan latihan insya-Allah kita akan dapat menjawab soalan dengan mudah. Dan ingat tips-tips yang cikgu bagi tadi okay. terutamanya dalam tajuk ini bukan saja tajuk uh, cahaya dan optik tapi tajuk, -tajuk lain juga. Betul. Uh, minta nasihat daripada guru mereka lebih uh, faham dan tahu cara bagaimana untuk uh, menjawab sesuatu soalan itu dengan lebih mudah okey dengan lebih senang sebagai contoh tadi Ifan ha? yang kita ingat tadi kata cembung macam mana nak ingat kanta cembung? Okay, kata cembung okey kata cembung kita yeah, ingat kata sama cembung kita ingat sama sama okey kata cembung kata cembung kata cekung dan kata tu itu okay. juga merupakan salah satu cara ataupun tips macam mana kita nak ingat selain daripada berdoa dan sebagainya baik cikgu yeah. mungkin dengan tips yang cikgu berikan tadi masih belum cukup jadi bagaimana rakan-rakan saya di rumah nak lakukan latihan dengan melanjut gitu bukan kita ada sumberku cool ke cikgu. Okey ah. <laughs> betul betul. Ya. <Yeah>. Okey <laughs> jadi untuk mendapatkan latihan-latihan uh, <laughs> ataupun soalan-soalan uh, ataupun tips-tips yang lain boleh juga uh, layari a uh, laman web KPM iaitu a uh, bahagian KPM perkasaku Uh, seperti yang tertera di uh, television, Televisyen. Mm -hmm. okay, boleh uh, dapatkan di situ. And di situ ada terdapat banyak sumber-sumber. Juga ha? daripada bahan-bahan daripada cikgu-cikgu yang berpengalaman. Betul tu cikgu. Jadi anda perlu saja layari portal Delima untuk dapatkan sumber-sumber yang berkaitan dengan topik kita hari ini. Di sumberku ini merupakan satu inisiatif KPM Perkasaku. Baik. Terima kasih cikgu untuk pembelajaran hari ini. Saya yakin dan percaya penonton di rumah juga telah pun berjaya sama-sama hari ini mempelajari dengan lebih lanjut mengenai ini topik cahaya dan optik itu mengenai dua kanta iaitu kanta cembung dan juga kanta cekung okey saya mendoakan agar rakan-rakan saya di rumah dapat menjawab peperiksaan SPM yang akan datang dengan jayanya dan dengan cemerlang insyaallah kita doakan bersama-sama dan kalau ada rezeki kita akan bertemu di lain hari di episod lain pula dengan itu assalamualaikum jumpa lagi bye bye, bye, -bye. terima kasih cikgu assalamualaikum sama-sama